Ya, sudah kembali lagi bersama saya Umu dan juga Wali dalam rancangan Rampai Pagi. Dan seperti mana yang sudah kami kongsikan bersama Auda, kita ni akan berada dalam segmen Tazkirah, di mana tajuknya yang dikongsikan pada pagi ini ialah mengenai dengan hijrah hati menuju Allah bersama dengan narasumber yang sudah pun kita ni hadirkan Wali pada pagi ini, iaitu Puan Siti Syuhaidah binti Haji Muhammad Yusof selaku pegawai perkembangan agama. Jadi terus saja kita bersama dengan narasumber kita. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pagi ini, sihat ya? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Jadi Rampai Pagi ingin mengucapkan selamat datang dan ribuan terima kasih di atas masa yang diluangkan pagi ini bersama dengan kami berdua. Begitu juga penonton-penonton kita yang menyaksikan pada ketika ini pasti ingin bersama dalam ruangan Tazkirah ini untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi tajuk yang diketengahkan, hijrah hati menuju Allah. Tidak terlalu awal rasanya untuk kita memperkatakan berkenaan dengan hijrah ini, memandangkan hari ini kita ini berada di 22 Zulhijjah ya, 1446 Hijrah, dan sebut-sebut mengenai dengan hijrah ini menjelang tahun 1447 Hijrah, hanya tinggal beberapa hari saja lagi, baik dah dan sesuai lah rasanya tajuk ini kita ni ketengahkan ya. Jadi untuk mukadimah awal ni Umu, kita tanyakan kepada Ustazah terlebih dahulu ya, mungkin boleh mengungsikan kepada kita apakah sebenarnya di sebalik tajuk ini yang dimaksudkan dengan hijrah hati menuju Allah. Silakan Ustazah. Terima kasih. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi lurus tahnya Wali tadi itu beberapa hari lagi kita ni akan melangkah ke tahun baru hijrah 1447. Atau maknanya kita ni masa ni sudah berada di ambang hijrah maksudnya. Jadi kita ni kalau saja orang mendengar saja perkataan hijrah itu, apa yang terfikir? Hanyalah hijrah, perpindahan Rasulullah SAW daripada Mekah ke Madinah. Tapi insya-Allah hari ini kita ni tidak akan sentuh perkara itu. Kita ni akan sentuh berkenaan dengan hijrah ataupun perpindahan hati kita ni. Hati kita ni untuk berhijrah ke mana? Menuju kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hijrah hati ini maksudnya perubahan dalam jiwa kita ni, daripada cinta kepada dunia kepada cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang secara logiknya lah kita ni kalau sudah cintakan seseorang, contohnya macam cintakan suami kah, isteri kah, memang kita ni tidak akan mau membuat benda yang dia suka. Contohnya macam isteri kita ni indah suka kita ni balik lewat malam, akhir malam, kita ni tidak akan balik akhir malam, kita ni akan balik awal sedikit. Macam tu. Jadi sama jua halnya dalam hijrah ni, kita ni tidak akan melakukan perkara yang Allah indah suka. Sesuailah dengan apa yang Rasulullah SAW sabdakan dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari, Al-muhajiru man hajara manahallahu anhu, yang mana maksudnya orang yang berhijrah itu adalah yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hijrah hati ini maksudnya kita ni meninggalkan segala kejahilan, segala dosa kita ni, segala kelalaian kita ni, menuju kepada keimanan, taubat dan juga lebih taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah berpindah tempat seperti apa yang Rasulullah lakukan, tapi kita ni ambil semangat itu, kita ni berpindah haluan hidup. Berpindah tujuan hidup kita ni daripada dunia kepada akhirat, daripada hanya memikirkan diri kita ni sendiri kepada memikirkan Allah Subhanahu wa taala. Contohnya apabila seseorang itu ia sudah berhijrah hati contohnya ia akan lebih banyak bersyukur di dalam hatinya. Melainkan daripada ia sebelum ini ia banyak mengomplain, mengeluh, merungut dan sebagainya. Tapi kalau sudah ia berhijrah hati ia akan lebih banyak bersyukur. Dan juga kalau sekiranya ia sudah berhijrah hati, contohnya ia akan lebih rasanya kita ni sayang, sedih kalau ia tertinggal satu sembahyang pun dalam hidupnya, dalam harinya. Jadi itu adalah contoh-contoh kalau sudah kita ni dalam proses berhijrah hati. Kita ni pun tahu kita ni memang manusia biasa. Memang kita ni ada berbuat dosa.
Jadi kita ni satu masa kita ni memang ada jauh daripada Allah. Tapi itu indah mengapa? Sebab apa? Hijrah hati ani mengajak kita ni kembali perlahan-lahan kepada Allah. Allah hendak pulang minta kita ni kan terus overnight ni kita ni berubah. Ni kan berhijrah malam ni terus pub magic macam tu. Tak apa-apa, yang penting walaupun perlahan-lahan tapi proses itu ada. Itulah yang kita ni mahu dalam hijrah hati. Jadi kita ni kadang-kadang tersilap. Hijrah hati ni kita ni untuk orang yang ada baik saja, untuk orang yang jahat, untuk orang yang berdosa saja. Tapi sebenarnya hijrah hati ni boleh dilakukan oleh orang yang baik juga. Orang yang sudah sedia baik pun ada tempat-tempat yang ia perlu berhijrah juga. Walaupun tak sekiranya ia ni seorang yang banyak sembahyang, banyak sedekah, banyak puasa. Tapi ada juga ruangnya untuk ia berhijrah hati itu. Contohnya hatinya mungkin sebelum ini ada sedikit riak, sedikit sombong. Mungkin dihijrahkan kepada lebih ikhlas, lebih merendah diri. Kalau sebelum ini mudah marah contohnya, lepas ini mudah sabar dan sebagainya. Dan cuma itulah memang sebenarnya hijrah hati itu semua orang boleh buat. Itu maksudnya memang akan ada sentiasa ruang untuk kita ni menjadi lebih baik, lebih baik lagi. Cuma tu. Jadi kalau sebelum ini kita ni banyak berfikir tentang keduniaan saja. Contohnya macam rezeki saja, usin lah yang kita fikirkan. Usin hanya di otaknya lurus. Pangkat, harta cuma tu yang kita difikirkan saja selama ni. Keduniaan lurus. Masya Allah. Jadi apabila kita ni dalam proses berhijrah hati, kita ni akan timbul satu pertanyaan dalam hati kita ni. Adakah Allah redha? Allah redakah dengan aku selama ini dan sebagainya. Jadi insya-Allah hijrah hati ini bukanlah sekadar luaran saja, tapi dalam hati kita ni pun mesti berhijrah. Dulu ikut nafsu, sekarang ini ikut perintah Allah. Dulu bergantung kepada manusia, sekarang bergantung kepada Allah. Dulu duniawi, sekarang ukhrawi, insya-Allah. Masya-Allah. Panjang lebar juga ya mukadimah tajuk segmen tazkirah kita pada kali ini. Lebih berfokus kepada hijrah hati menuju Allah Subhanahu Wa Taala ya. Kadang-kadang kan menjelang sahaja tahun baru, tidak kira lah basihi ataupun hijrah, azam, impian dan juga cita-cita kita ni kadang-kadang berfokus kepada keduniaan ya. Macam tahun ini adalah tahun yang baik untuk aku membuka bisnes. Tahun ini aku ingin bentuk fizikal badanku mencapai tahap BMI yang terbaik lah ya, yang normal. Tetapi kita macam cuba sekali-sekala tu kita ni ketengahkan tajuk sebegini, menghijrahkan hati kita ni menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan secara tidak langsung ianya akan lebih kata orang membuatkan perubahan di dalam atau penghijrahan dalam diri kita ni itu menyeluruh secara tidak langsung di umum. Betul. Mungkin dapat juga kita tanyakan ni, kenapa pentingnya untuk kita ni berhijrah hati kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Mungkin dapat dikongsikan. Okay, terima kasih. Jadi hati, kenapa hati? Sebab hati adalah tempat Allah memandang kita ni. So itulah kita ni mesti benar-benar jaga hati ani. Seperti mana satu hadis yang menyebutkan, yang diriwayatkan oleh Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda yang mana maksudnya sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala-nya indah memandang kepada rupa dan harta kamu. Tapi ia memandang ke mana? Hati. Pada hati dan amalan kita ni. Jadi penting untuk kita ni menjaga hati kita ni, mengusai hati kita ni ani, sebab hati ani kita ni lah yang Allah pandang sebenarnya. Dan juga hati ani juga adalah yang kita ni pusat kepada seluruh anggota kita ni ani. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, yang mana maksudnya katanya, ketahuilah dalam jasad manusia aninya ada seketul daging. Kalau ia baik, maka baiklah seluruh jasad. Kalau ia rosaknya, maka rosaklah seluruh jasad. Dan ketahuilah, itulah hati katanya. Jadi, boleh kita ni fahami di sini, hati ani penting dalam keadaan kita ni kan berubah tu. Sebab apa? Hati kita ni anilah yang memegang kita ni punya jasad ani. Daripada hati kita ni tu terbit, timbullah kita ni punya keulahan-keulahan yang baik daripada hati itu. Daripada karas kepada lembut contohnya, daripada lalai kepada lebih ingat, daripada benci dan suka, indah taat kepada lebih cintakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya-Allah hati yang berhijrah akan membawa perubahan yang besar dalam amalan kita ni, dalam tingkah laku kita ni. Sebab memang secara automatiknya kalau sudah hati kita ni baik,
Ya. Maka tingkah laku kita ni pun automatik akan turut menjadi baik. Menjadi baik. Akan melahirkan kita ni menzahirkan apa yang ada di hati kita ni macam itu. Jadi hijrah hati ni juga penting sebab ia adalah syarat taubat sebenarnya. Indah memadailah kalau kita ni kan bertaubat, kita ni cakap aku kan bertaubat. Indah memadai. Kalau sekiranya hati kita ni masih lagi ada masalah. Jadi soal itulah hati kita ni mesti kita ni benar-benar usai. Contohnya aku bertaubat, aku tidak mau lagi gosip, mengumpat dan sebagainya. Tapi dalam hati melihat orang berkumpul masih lagi kan mau mendengar. Merasa terpanggil masih merasa terpanggil cuma tu. Ujian, betul ujian itu satu ujian yang mesti kita ni perlahan-lahan jauhilah. Jadi itu adalah contoh di mana benda itu indah memadai. Hati kita ni tu mesti juga ikut bertaubat maksudnya, bukan sekadar mulut saja menyebutkan taubat. Kemudian juga di antara lain ia adalah permulaan kepada istiqamah. Sebab hati kita ni kalau sudah ia teguh, kita ni kalau sudah ia set sudah dalam hati kita ni kan mau berubah, berhijrah hati, mudahlah kita ni kan istiqamah tu. Sebab itulah kita ni kalau kita ni lihat ada orang rajin sembahyang tahajud tu ia indah merasa dipaksa. So apa dalam hatinya memang ia mau membuat. Ia mau sebab ia cintakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala amalan-amalan yang dilakukannya akan terasa ringan dan terasa mudah untuk ia istiqamah melakukannya. Dan juga di antaranya hijrah hati ini adalah kunci kepada husnul khatimah ataupun yang kita ni pengakhiran yang baik. Sebab saya percaya semua manusia di dunia ini mau kesudahan yang baik. Betul, Indah betul. ada orang yang mau pengakhiran yang baik, yang mengaibkan dan sebagainya. Jadi salah satu cara untuk kita ni mendapat husnul khatimah ini adalah dengan meletakkan Allah di dalam hati kita ni. Seapa mesti kita ni ada mengingat Allah dalam hati kita ni. Barutah kita ni mudah akan mendapat husnul khatimah. What if kita ni naudzubillah min zalik, hati kita ni sedang lalai masa kita ni kan kena tarik nyawa. Kita ni nak mau macam tu. Nauzubillah min zalik. Itu maksudnya adalah su'ul khatimah. Nauzubillah, kita ni mau pengakhiran yang macam itu. Kita ni mau pengakhiran yang baik. Jadi kemudian boleh kita ni fahami hati kita ni yang mesti lembut dulu. Barutah kita ni boleh berubah. Kalau kita ni punya hati yang sudah lembut, barutah ia boleh membawa kepada perubahan-perubahan. Contohnya tingkah laku kita ni, penampilan kita ni, luaran itu ia akan ikut terbawa daripada hati kita ni yang sudah berhijrah. InsyaAllah kita ni punya proses berhijrah itu indah sia-sialah akan diberi ganjaran pahala juga oleh Allah Subhanahu Amin, wa amin, taala. amin ya rabbal Kita ni mesti alamin. ingat juga Allahnya ia indah mengubah keadaan sesuatu kaum. Ada disebabkan di dalam Al-Quran disebutkan dalam surah Ar-Ra'd ayat 11 yang mana mafhumnya sesungguhnya Allah tidak mengubah apa yang ada pada sesuatu kaum sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Jangan tunggu sebab untuk berubah, tapi berubahlah kerana Allah Subhanahu wa taala. Jangan tunggu sebab untuk kita ni berubah, tetapi berubahlah kerana Allah Subhanahu wa taala. Ada pepatah Melayu di Ustazah, kadang-kadang kita ni kan sudah tahan tok baru dah tengadah. Kadang-kadang masa sihat itu indah mau menjaga pemakanan, makanan indah berkontrol, gula dan sebagainya. Apabila kita ni sudah mendapat penyakit itu, barulah kita ni menghargai akan betapa pentingnya kesihatan tubuh badan ya. Jadi saya setuju dengan apa yang Ustazah katakan tadi ya. Berubahlah kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan untuk kebaikan diri kita ni sendiri ya. Dan dalam konteks ini adalah untuk penghijrahan kita ni, hijrah hati menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang disuruh untuk berubah, ada yang disarankan untuk berubah, namun ada yang timbul hasrat dalam hati sendiri untuk mahu memulakan atau membuat perubahan di dalam diri mereka. Jadi di mana kita ni kan melihat seseorang itu ikhlas berubah, berhijrah menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang ikhlas dan juga yang benar. Macam mana kita ni melihat ni Ustazah? Jadi sebenarnya apabila kita ni berhijrah hati itu ada sebenarnya tanda-tandanya yang boleh kita ni lihat dan kita ni rasai ya. So apa contohnya kalau sekiranya masih lagi baratkan sembahyang. Contohnya yang paling barat ni sembahyang subuh kali ya. Malas ni kita ni baratkan berzikir, membaca Al-Quran dan sebagainya. Itu tandanya hati kita ni itu masih perlu hijrah sebenarnya. Jadi apa tanda-tanda yang boleh kita ni tahu yang hati kita ni itu berhijrah secara ikhlas adalah yang pertama kita ni mula merasa bersalah kalau membuat dosa. Contohnya ketinggalan sembahyang subuh tadi ya. Macam terasa
something wrong, bah, terasa macam salah, berdosa, ada terasa yang sesuatu yang tinggal dalam hidupan ni. Kalau terani terantuk, contohnya macam kalau termarah anak dengan kata-kata yang kesat, lepas satu baru tah ketani menyesal dan istighfar. Atau maksudnya ketani itu sudah sensitif dengan dosa. Sudah sensitif dengan dosa. Maksudnya ketani sudah merasa benda itu adalah dosa dan itu adalah satu perkara yang baik. Di antara tanda ketani itu sudah sedang dalam berhijrah lah. Kemudian yang kedua, tandanya ketani sudah merasa dekat dengan Allah, rasa tenang. Kalau ketani membaca Quran contohnya, walaupun tahna banyak, walaupun tahna satu Quran itu sehari ya, walaupun tah satu page saja. Surah-surah lazim kah saja? Surah-surah lazim, betul. Apa yang ketani terdaya dan termampu lah. Kalau kita ni membaca itu rasa tenang, berzikir rasa tenang rasanya, rasa macam Allah itu ada kita ni. Itu adalah di antaranya. Kemudian yang ketiga, kita ni menjauhkan diri kita ni dari perkara yang sia-sia. Contohnya kalau sebelum ni banyak scroll media sosial berjam-jam, berjaham-jaham banyak, terlampau banyak sampai indah peduli itu ini. Kalau sikit-sikit saja anda mengapalah ini sampai terbuang masa yang banyak. Sudah itu ketani sadar, ketani itu membuang masa, membazir masa dan sebagainya. Alangkah baiknya kalau aku isikan dengan perkara yang lebih bermanfaat. Itulah di antara jua tandanya. Kemudian jua di antara tandanya lain lagi adalah ketani lebih memilih perkara yang baik walaupun susah. Contohnya macam balik kerja ngalih ngalih balik kerajanya, balik kerja masih lagi kan mau membuat suruhan Allah, contohnya masih lagi kan mau berkhidmat arah suami, masih lagi kan mau memasak, walaupun ngalih tetap juga memasak nih untuk anak, untuk suami dan sebagainya. Itu tandanya kita ni berhijrah hati. So apa kita ni mengejar ni, kita ni redha Allah tu bah. Dan juga kadang-kadang ada juga perasaan malu, contohnya macam melihat jiran, biasanya malu bertapuk saja, indah mau melintas depan jiran. Tapi sudah kita ni tahu membagi salam, bertegur sapa dengan jiran itu adalah sesuatu yang dianjurkan oleh Allah. Betul. Jadi kita ni akan buang perasaan malu cuma tua-tua, bertegur sapa dengan jiran. Itu di antaranya. Kemudian seterusnya adalah lagi kita ni lebih menjaga hubungan dengan manusia. Maksudnya indah lagi mau drama-drama, indah lagi mau kan kelai-kelai, lebih bersabar, lebih banyak memaafkan, lebih kita ni menjauhi daripada berdebat, berkelahi, mulut dan sebagainya. Sebagaimana Rasulullah SAW ada bersabda, yang mana maksudnya sesiapa yang merasa gembiranya apabila melakukan kebaikan dan merasa sedih apabila melakukan kejahatan, maka itulah tanda orang yang beriman. Jadi maknanya tanda-tanda hati itu, hijrah hati itu bukan diukur dengan banyaknya perubahan luar semata-mata, tapi rasa dalam hati kita ni, rasa gembira apabila melakukan perbuatan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tanda yang paling jelas sebenarnya ajwa apabila hati kita ni itu kan mau belajar agama dengan lebih dalam lagi, banyak kita ni menghadiri majlis ilmu dan sebagainya. Dan itulah di antara tanda-tandanya. Di antara tanda-tanda ini umur ya. Ya. Mungkin juga dapat dikongsikan ni Ustazah, bagaimana untuk kekal istiqamah. Kerana istiqamah itu merupakan satu perkara yang sangat susah untuk dikekalkan, tapi agar hati kita itu sentiasa ikhlas beristiqamah. Mungkin dapat dikongsikan. Kurang daripada 2 minit Ustazah. Kurang daripada 2 minit. Terus dah simpulkan barangkali. Okey, jadi memang istiqamah ni bukan sesuatu yang mudah. Memang payah istiqamah ni. Melakukan menstart sesuatu itu memang a little bit macam yang kata ni mudah sedikit, tapi kan meneruskan itu setiap hari itulah yang sebenarnya yang menjadi challenging arah ketani. Jadi di antara cara untuk ketani kekal istiqamah adalah yang pertama, ketani luruskan niat ketani. Niat ketani mestilah ikhlas, bukannya pasalkan menunjuk-nunjuk, kan mau dipandang ani, dipandang atu dan sebagainya. Kemudian yang kedua, mestilah ketani mencari suasana yang baik. Caritah kawan-kawan yang boleh mendorong ketani kepada keakhiratan. Apanya Rasulullahnya, pemisalan kawan yang baik dan kawan yang buruk ini macam penjual minyak wangi dan juga tukang basi. Penjual minyak wangi ini boleh saja kau membeli minyak wangi daripadanya ataupun ia membagi kau minyak wangi. Kalau indah punya mesti akan tekanannya bawa minyak harum atau minyak wangi. Sedangkan tukang basinya
Kalau boleh sajanya percikan apinya terkena pakaianmu, hangusnya. Kalau indah pun kau akan terkena asap yang indah nyaman baunya atunya. Jadi boleh tani fahami di sana, kawan ani memainkan peranan yang penting. Ya. Kalau ketani circle ketani yang kuat bergosip, maka ketani pun payahlah kan Secara istiqamah. tidak langsung terpanggil untuk Betul, bergosip. secara tidak langsung macam itu. Jadi payahlah ketanikan istiqamah. Kemudian juga di antara lain lagi adalah banyakkan berdoa. Ya. Berdoa, ya Allah, tetapkanlah hatiku di dalam agamamu. Yang seperti mana doa yang diajarkan oleh Rasulullah, yang muqallibal qulub, tsabbit qalbi yang ala dinik, dan juga seterusnya yang terakhir tapi yang paling penting juga ni sentiasa bersangka baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah. Walaupun balik-balik ketani jatuh, tersungkur, terhabap, tergelincir dan sebagainya. Anda mengapa bangun semula? Semuanya pasti ada hikmah Betul, ya betul. di sebalik Betul, apa betul, yang insya kita Allah. dijalani dalam kehidupan kita, bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah luar biasa perkongsian Ustazah pagi ini. Masa pun sudah berada di penghujungnya. Jadi insyaallah jika ada kesempatan nanti ingin rasanya kita bersama dengan Ustazah lagi dengan topik perbincangan yang lain pula ya. Tapi cukuplah setakat di sini segmen Tazkirah Hijrah Hati Menuju Allah. Kita ucapkan ribuan terima kasih dan jumpa lagi di lain kesempatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.